bersama Cikgu Halina. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Jumpa lagi kita untuk meneruskan pembelajaran sains bersama Cikgu Halina. Baik, minggu lepas saya dah jadi buah mangga. Minggu ni tunggu ya. Buah apa lagi saya nak jadi? Saya nak jadi buah apa pula? Baik, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, saya nak ucapkan tahniah dan terima kasih kepada murid-murid yang telah menghantar tugasan pada minggu lepas. Tahniah ya. Baik, saya tak sempat tanda right ke pangkah ke bagi jawapan yang betul dan bagi jawapan yang salah. Tapi saya pada kali ini saya beri respon secara lisan. Saya rakam audionya. Okey, nanti anak-anak ataupun ibu bapa boleh pergi semula ke link Padlet pada minggu lepas tu. Dengarlah suara respon daripada Cikgu Halina daripada saya. Okey, jom. Nampak tahniah ya bagi murid-murid yang dah menghantar komen-komen saya. Semua saya dah naikkan ke atas lah. Baik, bagi murid yang belum menghantar, tak apa. Saya bagi masa lagi untuk menghantar. Nanti murid-murid yang dah hantar, dengarlah komen-komen saya. Okey, terima kasih. Jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Apa yang kita nak belajar? Okey, kita tengok buku teks kita. Kita tengok buku teks kita. Sebenarnya, kita dah sampai ke hujung. Okey, ke hujung. Tajuk tumbuh-tumbuhan. Okey, kita dah sampai ke hujung tajuk tumbuh-tumbuhan. So hari ini apa yang kita nak buat? Kita ingat semula sahaja apa yang kita dah pelajari untuk tajuk tumbuh-tumbuhan sebelum-sebelum ini. Okey, bahagian tumbuhan. Apa dia bahagian tumbuhan? Tumbuhan ada bunga, bahagian tumbuhan daun, batang dan juga akar. Okey, ciri-ciri tumbuhan. Ada tumbuhan berbunga dan ada juga tumbuhan tidak berbunga. Contoh tumbuhan yang berbunga apa dia? Pokok bunga ros. Okey, apa contoh tumbuhan tidak berbunga? Paku pakis. Okey, kita ingat semula ya apa yang kita dah belajar. Baik, seterusnya ada tumbuhan mempunyai jenis urat daun jejala dan ada juga tumbuhan mempunyai jenis urat daun selari. Contoh tumbuhan yang mempunyai urat daun jejala, pokok apa? Pokok apa? Bagi saya contoh, pokok apa? Pokok yang ada dekat rumah awak. Pokok bunga kertas. Okey, contoh pokok ataupun tumbuhan yang mempunyai urat daun selari ialah pokok kelapa. Pandai. Seterusnya, ciri tumbuhan yang lain. Ada tumbuhan yang mempunyai batang berkayu dan ada tumbuhan yang mempunyai batang tidak berkayu. Contoh tumbuhan yang mempunyai batang berkayu ialah pokok apa? Pokok tengah musim apa sekarang dekat kampung awak, dekat rumah awak? Pokok cempedak. Hari tu musim durian kan? Okey, yang ini musim cempedak. Pokok cempedak mempunyai batang berkayu. Manakala contoh tumbuhan atau pokok yang batangnya tidak berkayu ialah pokok apa? Jagung. Pokok jagung batangnya tidak berkayu. Baik, kita teruskan lagi. Ingat semula ada tumbuhan mempunyai akar tunjang dan ada tumbuhan mempunyai akar serabut. Tahu? Ingat lagi akar tunjang dan akar serabut. Saya kata kalau nak ingat akar serabut tu macam mana? Macam rambut awak baru bangun tidur. Serabut. Okay, contoh tumbuhan yang mempunyai akar tunjang ialah apa? Okay, pokok apa dia? Bagi saya satu contoh pokok yang mempunyai akar tunjang. Pokok apa? Tak ingat dah. Pokok rambutan contohlah. Okay, atau pokok yang mempunyai akar serabut. Pokok kelapa. Okey, contoh pokok bawang pun mempunyai akar serabut.
Okey, selepas itu kita belajar apa? Kita belajar fungsi setiap bahagian tumbuh-tumbuhan. Apa fungsi, apa dia? Apa fungsi bunga, apa fungsi daun, apa fungsi batang dan apa fungsi akar. Okey. Okey, bunga akan bertukar menjadi buah dan juga biji benih. Fungsi bunga adalah sebagai apa dia? Pembiakan. Okey, seterusnya apa fungsi bahagian daun? Daun, okey, bahagian tumbuhan yang digunakan untuk membuat makanan. Baik, seterusnya apa fungsi batang? Batang adalah untuk mengangkut makanan yang dihasilkan oleh daun. Okey, dan juga fungsi batang yang kedua iaitu mengangkut air dan nutrien daripada akar. Seterusnya, apa fungsi akar? Akar menyokong pokok supaya pokok tidak mudah tumbang. Akar akan mencengkam tanah. Baik, fungsi akar yang kedua ialah menyerap air dan nutrien daripada tanah. Okey, itu yang perlu kita ingat bagi tajuk tumbuh-tumbuhan. Okey, itu sahaja untuk pembelajaran ataupun penerangan daripada saya untuk hari ini. Dan pada minggu hadapan, kita akan masuk tajuk magnet. Okey, tajuk magnet ni nanti kita ada boleh jalankan aktiviti di rumah. Okey, itu sahaja. Nanti tonton video yang kedua untuk bimbingan kita menjawab soalan dalam buku aktiviti. Bye! Terima kasih dan selamat belajar.